Assalamualaikum warahmatullahi. Jadi topik saya hari ini adalah tentang histamin dan tugas histamin dalam badan kita, peranan histamin dalam badan kita. So, apakah dia histamin? Histamin adalah satu kompaun berasaskan nitrogen yang dijana oleh sel badan kita sendiri, dan dia terkandung, kalau dalam usus dia terkandung dalam apa yang kita panggil mast cells, M-A-S-T, mast cells. Jadi bila dia kena rangsangan, jadi histamin ini akan dirembeskan. Jadi apa tujuan histamin dalam badan kita ini? Dia memang boleh mencetuskan radang, dan ada sebab yang dia nak mencetuskan radang, iaitu radang, bila ada radang, kapilari ataupun urat darah akan mengembang. Jadi bila urat darah ni mengembang, ketirisan ataupun permeability kapilari ni akan menjadi lebih longgar, maknanya dia lagi permeable. Dan bila kapilari ni menjadi lebih tiris, macam permeable, jadi bahan senang nak bergerak daripada dalam kapilari keluar kapilari dan sebaliknya. Jadi dengan ini, sel-sel darah putih yang datang untuk nak memberi pertahanan kepada badan kita akan cepat dapat sampai ke tempat-tempat yang histamin itu dirembeskan. Jadi maknanya histamin ini adalah sebahagian daripada sistem imun kita. Jadi sistem imun kita memerlukan satu bahan yang akan memberitahu badan bila badan diserang oleh patogen. Tapi masalah yang timbul adalah tak semua bahan yang mencetuskan histamin itu sebenarnya patogen. Jadi kita akan lihat pada situasi yang seterusnya, ya. Jadi antara kesan-kesan histamin ini, satu ialah dia menjadikan kapilari lebih permeable, nombor satu. Nombor dua, because kapilari itu mengembang, dilates, jadi tekanan darah boleh turun. Itu antara lain. Dan nombor tiga, dia boleh menyebabkan gatal. Jadi irritation dan gatal. Jadi kawasan-kawasan yang ada histamin itu dia boleh jadi merah dan dia boleh jadi gatal. Dan dia juga boleh mengeluarkan lendir ataupun mucus, ya, tempat-tempat yang mana histamin tu berada. Okey, jadi maknanya histamin adalah sebahagian sistem imun. Tujuan dia adalah untuk memberi perlindungan kepada badan daripada serangan-serangan patogen. Okey, dan dia terlibat juga dalam apa orang kata okey, itu saja kot. Lebih pada tu, aktiviti histamin. Aktiviti histamin adalah bila dia dilepaskan daripada sel, dia akan menyebab smooth muscle atau otot licin mengalami kontraksi. Jadi ini dalam usus kita, fahamlah, dalam kita punya perut dan kita punya usus kecil, usus semua, kontraksi ni akan berlaku bila kita nak peristalsis, untuk nak makanan tu nak turun ke bawah, ya. So dia punya kesan atas otot licin atau smooth muscle adalah untuk menyebabkan contraction. Kalau dalam rahim, ya, contraction akan berlaku masa kita nak keluarkan darah head, dan juga contraction akan berlaku bila kita nak bersalin. Okey, dan dia juga ada dalam otak kita. Jadi dalam otak kita, histamin ialah satu neurotransmitter. Dia ada beri apa orang kata signal kepada otak, dan tugasan histamin adalah mengimbangkan antara tidur dengan bangun. Jadi histamin ni lebih pada menyebabkan kita bangun dan bukan tidur, ya. Jadi maknanya kalau ada terlampau banyak histamin, memang antara kesan-kesan dia adalah kita susah nak tidur. Okey, selepas tu kita bincang pula apa pula histamin dan alergi. Okey, dalam badan kita ni ada satu jenis enzim yang dinamakan diamine oxidase. So enzim ni tugas dia adalah untuk menguraikan, untuk nak pecahkan balik histamin ini. Sebab badan kita menjana histamin, tapi tidaklah boleh histamin tu
lagi banyak dan sampai boleh travel ataupun circulate dalam badan kita. Jadi apa yang berlaku ialah diamine oxidase ni akan menguraikan balik histamin yang dikeluarkan oleh mast cell tadi. So dalam orang-orang yang alami allergies, ada kemungkinan enzim ini tidak dikeluarkan dengan secukupnya. Maknanya ada orang-orang tertentu yang mana dia tidak cukup diamine oxidase dalam badan dia. Jadi badan dia tidak dapat menjana diamine oxidase dengan secukupnya. Dan orang-orang inilah yang akan alami keadaan alergi. Okey, dan gejala yang berlaku adalah bila histamin banyak sangat, dia akan menyebabkan bengkak, gatal, beringus. Okey, dan seperti yang saya cakap sebelum ni, seperti yang saya katakan sebelum ni, ada orang yang mana dia akan bertindak, maknanya badan dia, immune system dia akan mengenal pasti benda-benda yang bukan musuh sebagai musuh. Contohnya dia boleh macam dicetuskan ataupun di-trigger oleh makanan. Contohnya makanan yang selalunya histamin tinggi, makanan yang histamin tinggi adalah makanan-makanan yang tak fresh ataupun dah mengalami pembusukan. Jadi bakteria yang dalam makanan itu menjana satu jenis racun yang akan cetuskan histamin dalam badan kita. Juga dia boleh juga rangsangan daripada luar seperti bau-bauan dan juga habuk. Okey, jadi orang-orang ini akan mengalami gejala-gejala bersin, gatal, kalau perut tu kembung, angin, memulas dan sebagainya. Itu semua mungkin berlaku atas rangsangan badan yang mengeluarkan histamin, dan bila histamin itu berlebihan dan enzim diamine oxidase tidak mencukupi, dia akan menjadi gejala-gejala yang kita selalu faham sebagai alergis. Okey. Okey, saya dah sebut tadi tentang penguraian dengan diamine oxidase, dan ada orang-orang yang keturunan dia sebab apa ni, kekurangan diamine oxidase ni adalah satu ketidak normal yang berpunca daripada genetik. Jadi maknanya dia boleh diwarisi oleh anak dan sebagainya. Jadi maknanya kalau contohnya kita ada alergis, anak kita pun boleh mendapat alergis juga, dan boleh juga kekurangan enzim diamine oxidase. Jadi saya tadi sebut tentang makanan yang tinggi histamin. Jadi histamin dalam makanan ni memang makanan itu yang banyak histamin, dan selalunya makanan yang tinggi histamin ni orang yang tidak ada problem dengan histamin, maknanya badan dia cukup diamine oxidase, kalau dia makan makanan yang tinggi histamin ni tidak menjadi masalah. Tetapi bagi orang yang tidak cukup diamine oxidase dan bagi orang yang senang dapat tindak balas alergi, makanan-makanan ini boleh mencetuskan simptom-simptom alergi. Okey, antara makanan dia termasuk ada jenis-jenis buah-buahan, ada juga jenis protein binatang, dan ada juga jenis sayur-sayuran. Also makanan yang diperam dan juga fermented foods, makanan berasaskan cuka dan setengah jenis ikan. Okey, kalau nak tahu apa dia, mungkin kita akan boleh kalau nak tahu boleh tanya, dan kita boleh sediakan senarai makanan-makanan yang tinggi histamin, ataupun pembaca ataupun pendengar boleh tengok sendiri, penonton boleh tengok sendiri, Google histamine rich foods, foods high in histamine. Termasuklah probiotik. Probiotik pun ada yang probiotik yang boleh menyebabkan gatal. Contohnya dalam yogurt dalam yogurt yang lactobacillus tu ada jenis-jenis lactobacillus yang boleh yang tinggi histamin.
Jadi kalau buah yang tinggi histamin termasuklah pisang, buah limau, dan durian pun ada kemungkinan. Durian, ciku, buah-buah Malaysia. Dan sayur yang tinggi histamin termasuklah bayam, terung, dan jenis-jenis cili besar tu, capsicum dan sebagainya. Kumpulan solanaceae, selalu orang yang ada alahan dia tak boleh ambil banyak. Jadi solanaceae ni termasuk kentang, capsicum, terung, tomato. Okay, jadi banyak orang tak tahu kata sebenarnya tomato tu boleh mencetuskan alergi. Selalunya kalau kita nak makan juga tomato tu, kan kita ada alergis, bolehlah cuba buang biji dia dan buang kulit dia. Nak buang kulit senang je, kita celup cepat-cepat dengan air yang mendidih. Lepas tu bila kita angkat balik, dia dah senang kupas. Ataupun kita boleh layar atas api, lalukan atas api sekejap nanti sampai kulit dia pecah dan kita boleh tarik keluar, ya. Itu saja daripada saya tentang histamin, dan akan ada video seterusnya yang akan ceritakan tentang histamin dalam protein binatang yang orang kata yang boleh menyebabkan alergi juga. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari saya, Dr. Suriakata Mat Sulaiman.